Okey, kita sambung. Sekarang ni kita akan warnakan warna kelabu yang sama. Kita warnakan dekat gading gajah tu. Dia punya apa? Ivory. Kan? Tu dia punya taring ke teacher? Tak tahulah. Tapi orang cakap tu gading. Apa fungsi dia teacher? Itu teacher tak tahu. Kita lukis je lah. Sebab teacher tak ada kawan dengan gajah. Kalau teacher pergi mungkin teacher tanya. Tapi Gibran tak tanya. Tak apalah. Mungkin awak boleh google dalam internet apakah fungsi taring ataupun dia punya apa gading kan? Apa fungsi gading tu? Awak boleh google dalam internet, saya tak tahu. Okay, sekarang ni kita dah cuci bersih berus tu. Sekarang ni kita akan gunakan warna apa ya? Di belakang, kalau dalam gambar tu warna oranye. Ya, kita guna warna oranye. Gunakan warna oranye yang mana teacher? Gunakan oranye yang ini. Oranye yang cantik. Dia macam limau mandarin. Oranye limau mandarin. Kita warnakan oranye limau mandarin ni dekat sini. Lepas tu kita cari lagi kat mana lagi ya. Nampaknya di bawah sana. Kita apa? Kita color dulu kat sini. Kita colorkan cantik-cantik. Teacher, yang ini dia ada efek berlapis-lapis ke? Yang ni tak ada sayangku. Sini kita gunakan satu layer saja. Kita color. Dah siap. Cari lagi mana ya? Di sini. Okey, di sini. Kita colorkan di sini. Jangan lupa ya, letakkan di dalam color chart. Okey, di sini. Okay, sekarang ni kita ambil warna apa ya? Lepas warna oranye, warna apa yang satu keluarga dengan warna oranye? Ini warna kuning. Ini kita ambil warna kuning. Kita akan warnakan bulatan kuning di mana? Teacher, apa belakang tu balon ke? Bukan. Itu kan teacher dah cakap tadi. Itu kan ilustrasi artis. Gibran kan artis. Dia lukis lah. Kan jumpa kawan baru. Dia lukis sama kawan dia. To background, it could be anything. Okay, kita pun buat macam tu. Kita colorkan warna kuning di kawasan yang berwarna kuning dalam reference, buku reference yang kita bekalkan. Okay, kita color warna kuning. Wah, cantiknya. Saya sangat gembira lah sebab saya suka warna kuning. Okay, kalau dah siap kita cucikan berus. Siapa suka warna kuning? Kalau dari segi psikologi, maksudnya warna kuning tu ceria. Maksudnya awak orang yang ceria lah. So, sekarang ni kita akan ambil warna apa ya? Warna yang ada dalam ni lah warna pink. Ya, yeah, warna pink. Kita colorkan warna pink. Dekat mana teacher? Cuba tengok dalam gambar tu. Dekat mana warna pink? Warna pink tu ada kat bawah sini. Dia ada berapa bahagian berwarna pink ya teacher? Kat sini kita ada 3 bahagian berwarna pink. 1, 2, 3. Kita nampak kat mana. Kita akan warnakan dulu bahagian warna pink pertama. Teacher, saya tak nampak warna pink tu kat mana. Cuba tengok dalam muka surat 13. Mesti awak nampak. So kat sini. Okey, bagi adik-adik yang tak ada buku buku rujukan ni, adik-adik boleh saja gunakan warna pink tu, ikutlah yang teacher buat ni. Kat mana teacher letakkan, awak boleh letak. Kalau tak ada, awak nak warnakan tempat lain pun tak mengapa. Sebab art is a freedom. Awak boleh gunakan kat mana saja warna yang awak suka, asalkan warna tu cantik. Okay? Teacher, saya tak ada warna pink tu lah. Saya gunakan colour crayon. Tak mengapa kalau awak, kalau adik-adik yang tak ada set seperti apa yang teacher ada ni, boleh gunakan set yang adik-adik ada. Kalau macam tu, kita warnakan kat sini. Saya sukalah warna pink ni, nampak menyelah kan?
Sebenarnya gambar dalam gambar ni pun asalnya kita gunakan warna pink yang sama. Tapi bila kita dah ambil gambar dan kita letakkan dalam buku, dia kelihatan pudar sedikit. Okay, kita cucikan berus. Eh, lupalah. Jangan lupa letakkan dalam color chart. Cucu terlupalah. Nasib baik awak ingatkan. Terima kasih awak. Okey, kita cucikan berus. Cuci berus. Eh, awak yang baju biru tu. Terima kasih sebab ingatkan teacher. Terima kasih awak. Okey, sekarang ni kita gunakan warna apa ya? Ah, warna biru. Warna biru. Gunakan warna biru di sini. Di mana lagi ya? Cuba lihat dalam buku tu. Ah, di bawah sana. Ah, bolehlah kita akan warnakan. Berhati-hati. Teacher, I'm done. Ah, kalau awak yang dah siap tu, awak boleh warnakan seterusnya. Warnakan kat situ. Dan warnakan berhati-hati tau. Dan terakhirnya di sini. Saya rasa gembira lah. Walaupun tak siap lagi, tapi dah nampak cantik sangat oleh Mammoths ni. Kita akan warna biru. Bagi adik-adik yang buat kerja cepat tu, boleh continue. Dekat mata dia warna hitam, awak boleh buat sendiri. Boleh buat lah kalau awak dah siap. Boleh sambung. Teacher masih lagi berwarnakan warna biru ni. Okay, teacher warnakan warna biru. Awak cepatlah, bagus. Teacher pula lambat sikit. Okay, kita colorkan kat sini. Dah siap. Jangan lupa masukkan dalam color chart. Okay, lepas tu kita gunakan warna hitam untuk inilah kita masanya untuk warnakan dia punya mata. Mata woolly mammoths tu warna hitam, teacher. Ya, warna hitam. Kalau awak nak buat mata woolly mammoths warna purple ataupun warna biru, awak boleh juga buat macam tu. Saya tak ingat lah, awak tengok tak cerita Ice Age. Dalam cerita Ice Age tu, warna woolly, mata woolly mammoths warna apa ya? Warna biru kan? Tak ingat lah. Tapi tak apa, kita warna je warna hitam. Kalau awak nak tukar, boleh lah tukar. Sekali lagi, masukkan warna yang kita pilih tadi dalam color chart. Saya gembira lah. Nampaknya lukisan kita dah siap. Sekarang ni, proses terakhir ialah menggunakan marker pen. Seperti biasa, kita akan tracekan kita punya ilustrasi menggunakan marker pen. Jom kita start. Kalau awak tak ada marker pen ataupun marker pen awak habis, apa? Budak baju biru tu? Oh, marker pen awak habis? Tak apa, kalau marker pen awak dah habis, awak boleh gunakan pensel warna yang berwarna hitam ataupun pensel 8B. Kalau awak tak ada, awak boleh gunakan pensel 2B pun bolehlah, tapi awak kena tekan sikit. Kalau tak ada, awak boleh gunakan pen hitam yang biasa. Warna pen hitam pun bagus juga. Sebab kita gunakan watercolor kit ni, dia cepat kering. Bila cepat kering, kita boleh gunakan any medium to put on top of our illustration. It won't, jangan bimbang, ia tidak akan merosakkan illustration kita. Kalau awak gunakan watercolor yang selain dari watercolor kit yang kita guna ni, mungkin awak akan perlu masa yang agak lama sikit untuk menunggu sehingga lukisan tu kering, baru awak boleh menekap ataupun mentiriskan garisan-garisan tu semula. Faham tak? Okeylah. Ini adalah patut apa, ini adalah basic information je. Kita akan buatkan lagi, kita trace the seluruh bahagian woolly mammoths tu.
Kita juga boleh membuat garisan perincian dekat apa tu struktur bulu di tubuh woolly mammoths untuk nampakkan dia punya perincian apa bulu-bulu yang tebal tu kan. Kita boleh juga buat macam tu. Cantik kan? Untuk latar belakang tu awak boleh tekap juga kalau awak nak biarkan tanpa kita tekap dengan marker pun tak apa sebenarnya. Itu adalah pilihan. Sebab tujuan kita menggunakan marker pen ni lah untuk menyelahkan painting yang kita buat ataupun hasil karya yang kita hasilkan. Kalau awak rasa dengan hanya fokus kepada woolly mammoth sahaja, ia akan nampak lebih menyelah. Boleh juga kalau awak rasa nak letak kat belakang pun boleh. Tapi teacher kali ni teacher tak nak buatlah kat belakang tu. Kalau dalam gambar dalam buku rujukan tu kita tekap semua kan. Tapi teacher tak nak buat, cuma buat kat muka dia je. Cantik kan? Kedua-dua efek tu kenapa hasil karya yang sama je. Dua-dua cantik. Okay, good. Okay, teacher sayang awak semua. Jumpa lagi di minggu depan.